dan saya tak faham dengan uniform. Dan sekejap you suruh saman Nurul, lepas tu you nak tarik balik saman tu. Kenapa mungkin? I have my reasons, Taufik. I harap you faham. Anyway, you dah tak sabar nak balik States kan? So bila semua ni dah beres, kita boleh balik. And we can forget everything that happened here. Now, are you sure you're not going to change your mind again? Yeah, I'm sure this time. You settlekan semua tu, dan kita boleh tinggalkan tempat ni, okay? Macam mana kita? We're still the same. Okay.